Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Arif Sumaian dari Amanzo MY, dan hari ini kita ada pandang pertama Oppo R9S Plus, iaitu versi yang lebih besar berbanding Oppo R9S sebelum ini. Jadi apa yang dapat lihat ialah ia telah hadir dengan skrin bersaiz 60.0 inci pada resolusi 1080p. Di bahagian bawah ini menempatkan butang pengimbas setiap jari, dan pada bahagian kanan panti ini menempatkan butang kuasa dan juga slot SIM yang mana anda boleh masukkan dual SIM ataupun anda boleh menggunakan slot SIM kedua untuk dijadikan sebagai storan microSD. Di bahagian kiri menempatkan butang pelarasan suara. Di bahagian atas tiada apa-apa, hanya ada sekadar satu lubang sahaja untuk mikrofon, dan di bahagian bawah menempatkan pembesar suara, microUSB dan juga earphone jack 3.5mm. Di bahagian belakang anda dapat lihat ia juga menampilkan reka bentuk yang sama seperti Oppo R9S sebelum ini, dengan antena yang didatangkan dengan 3 garisan. Di bahagian atas ni menempatkan kamera 16MP f-stop 1.7 bersama dengan lampu flash dual LED, dan ia kini telah menjalankan Android 6.0 Marshmallow pada antara muka ColorOS 3.0. Jadi apa yang membezakan kedua peranti ini ialah Oppo R9S Plus kini telah hadir dengan sistem OIS pada kamera belakang 16F1.7 yang menjadikannya lebih stabil. Tidak kira apa jua situasi anda menangkap gambar, ia akan menjadikan gambar lebih jelas dan lebih tajam berbanding dengan Oppo R9S. Dan ia juga masih mengekalkan kamera selfie 16MP f/2.0. Jadi anda boleh mendapatkan selfie yang cerah sama seperti Oppo R9S. Pada dalamannya pula, ia telah dijana dengan Snapdragon 653 berbanding dengan Snapdragon 625 yang didatangkan pada Oppo R9S. Dan ia juga kini telah dijana dengan memori setinggi 6GB RAM seperti mana yang hadir pada OnePlus 3 dan OnePlus 3T. Di Malaysia, ia telah ditawarkan pada harga RM2,498. Jadi bagi anda yang berminat untuk mendapatkan telefon yang besar, punya keupayaan kamera yang baik untuk penggambaran malam, saya boleh syorkan untuk mendapatkan Oppo R9S Plus ini. Jadi sekian sahaja daripada saya, Arif Ismail, untuk pandang pertama Oppo R9S Plus. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan di lain waktu. Sekian, terima kasih.